Pecahan, pecahan adalah bahagian daripada satu. Pecahan, pecahan adalah bahagian yang sama besar. Pecahan, pecahan adalah mudah. Ini setengah kek. Jom makannya sebagai juadah. Kek itu ada dua bahagian untuk menjadikannya satu. Pecahan, pecahan. Bagaimana kita baca dan tulis pecahan? Tulis bahagiannya di atas, seterusnya lukis satu garisan dan tulis pecahan keseluruhan di bawah. Pecahan, pecahan. Nombor di atas ialah pengangka. Nombor di bawah ialah penyebut. Pecahan, pecahan. Ingat atas untuk pengangka. Pecahan, pecahan. Ingat bawah untuk penyebut. Sekarang, baca ini. 1/2. 1/3. 1/4. 1/6. 1/8. Pecahan, pecahan adalah bahagian daripada satu. Pecahan, pecahan adalah bahagian yang sama besar.